Pintu jamban tak tutup ke? Berak tak tutup pintu ke? Tutup pintu jamban ni. Musim buah kurang ni. Musim buah kurang ni. Berjalan sajalah kan. Tak ada buah eh? Tu jamban tak tutup ke? Berak tak tutup pintu ke? Tutup pintu jamban ni. Apa lori pintu terganga macam ni. Sekarang musim buah kurang. Jadi loading apa yang ada. Okay, dengan loading lagi sambung. Buah dah kurang ni, perjalanan jauh. 2-3 load pun tak penuh lagi lah. Baju pun tak basah diorang. Tak ada peluh. Tak ada rasa dia kata. Ada rasa. Ada rasa kalau loading sikit-sikit. Tu dah pancit lah tu. Dah pancit lah. Baru buah sikit pun pancit tu. Menjerit break kau eh. Letih nampak korang. Okey. Penat berjalan buah kurang. Ni rasa dah 1 2 load masuk load yang keempat ni. Load keempat. 4 load. Dah sampai 4 tang ni. Masuk load keempat. Yang keempat. Buah kurang kan. 4 load 4 tang. Okay, sambung terus loading. Okay, thank you.